guys, saya baru faham guys, kenapa dia orang asyik tanya umpan cikada ni tenggelam tak? Lepas tu macam mana ya? Baling berpusing tak? Saya baru faham guys, rupanya bujuk ke? Strike eh? Guys, alatan saya semua nanti check kat deskripsi guys. Bismillahirrahmanirrahim. Sebarau sini ada, seko. Bukan sinking. Strike. Alah, kecil ni guys. Pusing sampai. Guys. Sikang. Sinking guys. Kena mulut guys. Ha? Okay. Satu sangkut ekor. Makan betul. Lepas dia. Nampak? Macam-macam sikit. Lepas. Kesinking. Strike. Bukan sinking dan strike. Sikang kecil. Guys. Okay. Tak payah view eh kecil. Kita angkat macam ni. Kita lepas balik eh. Ha, lucu eh. Kan keluar eh. Tak dekat guys. Sebarau guys. Siapa ke single hook ni? Dia makan kepak. Ha? Ui. Ada makan. Guys, assalamualaikum ya tu guys. Saya Rizal guys, Jelebu Stream Fishing guys. Saya baru dapat berapa strike ya? Satu strike, dua strike. Lepas tu hujan guys. Saya terpaksa balik. Ha ini saya tengok sini guys. Ya, kita punya pengembaraan solo kita ni. Kita tengok guys, daripada sini kita tengok kalau sempat kita pergi kat tempat yang Frenzy Sikang. Tempat tu saya tak pasti ada ke tak lagi. Sebab dia kadang-kadang dia sekejap je guys. Sebab dia dah penuh pasti balik. Tapi tak apa, kita tengok guys. Agak ada sambaran guys ini guys. Baru sekor sikang kecil. Lepas tu sikang juga lah. Baru 2 ekor guys. Okay, jom kita tengok guys. Jangan lupa like, comment, subscribe aja Jelebu Stream Machine. Guys, saya baru faham guys, kenapa dia orang asyik tanya
umpan cikada ni tenggelam tak? Lepas tu macam mana ya? Baling berpusing tak? Saya baru faham guys, rupanya ada member saya jumpa saya. Dia beli cikada yang clone guys. Warna kita tengok banyak kan kat Shopee tu, RM3 lebih dia jual satu kan. Jangan beli guys, saya cakap terterang je. Warna saya patutlah. Sini lah saya cakap terterang, kamu masing-masing ada duit kan. Jadi macam kalau macam saya pun tak ada duit pun, kumpul beli sekali guys. Jangan kamu beli benda yang membazir lah guys. Kalau kamu beli yang clone tu guys, yang dekat Shopee RM3 lebih, RM1 lebih satu kan. RM5, RM10, RM20. Aduh ya Allah ya Tuhan ku guys. Eh, tak boleh kan umpan tu. Warna bagi saya guys, kalau nak kita nak mancing shot guys, walaupun sesekali ke suka-suka kan shot kan, buat ni kita nak selesa guys. Kalau boleh guys, belilah yang berbaloi guys. Cakap terterang ya. Jangan beli guys yang umpan clone tu. Jika ada clone janganlah beli. Ada satu lagi, dua realis tu, apa nama dia ke? Tapi dua realis dah. Yang tu boleh guys. Selain tu saya ingat entahlah guys, yang kelun tu janganlah beli. Itulah guys saya punya pesan. Macam kat kenyang main celah-celah kayu. Tak ikan apa pun tak. Siapa yang baling ni? Ikan besar ni saya tak tahu ikan apa. Haruan ke, talipia tak tahu. Ikan apa tu? Alam ni guys. Alam ni, sini sampai ujung, ikan talipia penuh. Lepas tu, haruan kot saya rasa. Nanti saya tengok macam mana. Saya nak pergi bawah sekejap. Base guys, lubuk maut cetek. Nah, agak lah. Jadi sekejap je. Wih, talipia banyak guys. Tinggal. Bawa inline spinner esok. Dapat bagi orang goreng. Bagi makcik A, makcik B. Ada ikan. Cikang. Talipia main air laju. Siap tu. Ingatkan daun. Hah, talipia main air laju. Strike. Kenapa ni guys? Strike ke daun guys.
lucu. Makan lagi? Tak dekat. Guys, try guys. Off record. Sekarang kecil guys. Alah, lepas. Tak payah kecil. Bujuk ke? Strike eh? Barang. Sebarang guys. Okay. Lemah lembut. Yeah. Sebarang kecil. Biwa je. Okay guys. Bara ciao me. Sese viewers. Muni jauh. Guys, berapa lama kita cari sebarau daripada yang kita dapat haruan haruan besar tu. Tak tahu lah. Turun hujan ni budak pek guys, kecil je guys. Lepas tu guys, salah satu umpan baru saya guys. Amis. Sensor biru hijau. Lama beli. Tapi saya tak pakai guys. Hari ini baru pakai ha. Ngai. Cuma ya, kecil guys ha. Ha. Sikang, sikang betul tadi ha. Ada dua lucut guys. Ya sebarau guys. Ha, kita lepas yang dia secepat mungkin guys. Lepas tu saya nak terus naik atas guys. Lepas tu kan kita cuba kat lubuk maut tu guys kan. Kalau sempatlah. Ha ni guys, sebarau. Guys, kita lepas ni guys. Saya mula nak ambil guys, nak masuk dari krim memang nak cari sebarau. Tapi ikan makin kurang kan, kita tengok daripada kita cari haruan dia tu, haruan besar tu sampai ni lah baru dapat sebarau kita lepas ni. Tada. Guys, dah balik. Saya sampai guys, lubuk ni, lubuk maut ni. Ingat nak cuba tapi dah gelap lah guys. Dah nak maghrib kan. Tak berapa bagus kan. Ha, dah dekat ke 7. Saya ingat saya nak gerak dulu guys. Sebab ni saya tutup dulu guys vlog ni guys. Ha, ada berapa sambaran guys. Mula-mula sikang. Lepas tu kita dapat view lah sikang. Sebelum ni. Ha, kecil. Ha, lepas tu sikang lagi. Nak view. Lepas. Betul saya turun guys, turun sampai hujan eh. Jadi hari ni saya masuk balik. Tadi yang mula turun tadi ada satu strike. Terlucut. Lepas tu ke bawah sikit pun ada satu strike lucut guys. Saya rasa ada dua tu sikang. Yang last tadi sebarau guys. Okay guys, saya memang target saya sebarau.
memang target lah dengan nak bawa balik, nak belur kan. Saiz pun tadi memang cantik. Tapi guys, kalau kita tengok daripada kita dapat haruan besar tu sampai ni guys, sebarau cukup susah guys. Buatnya saya lepas guys, buatnya biar dia membiak guys. Agak-agak dia membiak lah kan. Ikan cukup susah, sebarau cukup susah ni kita lepas guys. Saya ingat saya nak gerak dulu guys. Saya nak tutup vlog ni. Okay guys, pasal belang tu insyaAllah guys, nanti saya update. Apa-apa nanti saya cuba tengok jejak dia, tuan dia kat mana. Yelah, buatnya ramai yang bersuara, buatnya kalian betul lah kot. Buatnya kena ambil tahu, kena tanya, tengok khabar belang lah. Saya sebenarnya guys, jauh guys sudut hati saya sebenarnya. Walaupun dia dog guys, rindu guys sebenarnya. Kadang-kadang saya buat video bila nak masukkan lagu yang ada macam sebelum ni kita buat video belang tu, ada lagu yang sama. Jadi saya tak edit masuk guys dekat dalam saya punya vlog. Sedih guys, saya tak tahu kenapa. Walaupun dia dog kan, jadi itulah. Dengan saya cuba guys, sedaya upaya tengok channel, saya cuba ke tu Persatuan Buddha Malaysia tu, tanya dia, tengok dapat maklumat tuan dia kat mana. Kemungkinan orang jauh kan, saya cuba tengok lah. Nanti papa saya update guys dalam saya punya channel lah. Ok guys, saya nak gerak dulu guys. Jumpa lagi guys kat vlog kedatang saya punya penggemaran solo. Stream fishing guys, ikan kecil-kecil guys. Ok guys, bye guys, assalamualaikum.